Edifier X3 Lite ni dah terjual hampir 50,000 unit dekat Shopee. Manakala untuk X2S ni dia jual lebih kurang 35,000 unit. Kenapa dua earbuds ni yang mana harga dia sekitar RM100 dia jual dengan sangat-sangat banyak kan? Memang laku keras kat Shopee. Adakah disebabkan harga dia yang berpatutan ataupun disebabkan dengan dia punya kualiti yang bagus? Jadi untuk video kali ni saya nak ceritakan dekat anda kenapa ramai orang lebih minat ataupun cenderung kepada in-ear earbuds berbanding half-in-ear. Dan satu lagi, kepada anda yang memang nak beli sebuah earbuds tu tambah-tambah di bawah harga RM100, apa yang patut ada dekat earbuds tu? Jom kita mula. Okey, sebenarnya untuk harga RM100 ni memang akan dapat sebuah earbuds yang basic spec lah. Okey, contoh kat sini untuk ini in-ear, half-in-ear. Half-in-ear ni harga dia sekitar RM79, apa yang saya tengok sekitar 1 Januari dan untuk in-ear ni lebih kurang RM109 lah. In-ear ni lebih mahal sebenarnya kan sebab demand ni lebih tinggi berbanding half-in-ear. Tapi ada juga yang tak suka pun pakai in-ear ni kan. Dia suka letak ke tepi je. Kesamaan dia dekat sini ada segi bunyi lah. Kedua-dua ni bunyi dia sebenarnya hampir sama je kan. Cuma yang ini kalau in-ear ni bila anda pakai, bila masuk dalam tu rasa dia, bunyi dia lagi sedap sebab dia kedap sikit. Berbanding half-in-ear ni, ya kalau anda letak kat tepi tu anda akan dengar lah dia punya bunyi tu kan. Sound ni memang bagus kat sini. Bunyi yang lebih kepada cenderung ke clear kan. Dia punya height ataupun dia punya mid dia okey kat sini. Kalau nak bass tu saya rasa tak ada pun. Saya tak rasa pun bass sangat kat sini kan. Dia just untuk anda yang suka dengan ceramah, dengan lagu pun still okey. Dengan podcast ke kan, talk-talk macam tu, ini bagus lah. Kemudian untuk harga RM100 ni, kebanyakan earbuds yang anda akan dapat ialah earbuds yang ringan. Ya, tak semua nakkan earbuds yang berat kan. Sebab kalau harga yang dalam 200-300 earbuds dia memang akan rasa berat. Sebab dia banyak ciri-ciri macam ANC, bateri yang lebih tahan lama, tahan rasak dan sebagainya kan. Tapi untuk harga RM100 ni, dia memang ciri yang sangat basic lah. Okay, cancellation noise pun tak ada kat sini. Itulah. Dan bagi saya kesesaan ni memang bagus. Bila anda pakai kat sini kan, anda akan rasa macam anda tak pakai pun sebuah earbuds kan. Memang rasa yang sangat-sangat ringan kat sini. Tapi kenapa orang lebih memilih yang ini, in-ear earbuds? Okey, disebabkan kepada anda yang memang nak buat aktiviti. Aktiviti macam mana? Aktiviti macam berjoging ke kan. Sebab bila aktiviti yang agak rasak ni, anda nak satu earbuds yang lebih lekat dekat telinga. Kalau in-ear earbuds ni dia lebih dekat kat telinga disebabkan dengan ear tips dia. Okey, kalau anda betul pilih ear tips yang saiz dia yang memang sepadan dengan telinga, memang akan rasa tak ada masalah pun nak terjatuh ke apa. Kalau in-ear ni dia lebih kepada anda tergantung macam tu je. Tapi still dia in contact lagi dengan telinga anda. Bergantung pada preference masing-masing lah. Suka yang jenis half ni ke ataupun suka yang jenis in-ear terus. Kedua-dua ni juga ada IP rating masing-masing yang mana tahan debu dan juga tahan untuk kalis percikan air macam tu lah. Kalau untuk X3 Lite ni dia ada IP55, manakala untuk X2S ni dengan IP54. Ketahanan bateri dia pun lebih kurang kat sini. Kalau tengok kalau jenis half in-ear ni kita ada 26 jam. Okey, yang in-ear ni kita ada dalam 24 jam. Lebih kurang tambah tolak 2 jam macam tu tak ada masalah kot kan. Itulah basic spec lah. Kalau anda beli mana-mana earbuds untuk harga RM100 ni, sepatutnya anda pakai earbuds tu anda boleh tahan minima 4 jam untuk sekali pakai tanpa cas. Maksudnya bila anda cas lagi tu, okey anda boleh pakai 4 jam. Anda cas sekali lagi earbuds apa casing ni, anda boleh pakai lagi 4 jam macam tu lah. Dan yang menarik tentang Edifier ni, dia memberikan anda fungsi-fungsi yang menarik. Contohnya macam gaming mode. Gaming mode untuk harga RM100 ni lebih pada saya lah, saya tak berkenan sangat lah. Sebab gaming mode dia masih lagi terasa delay tu tau. Tapi acceptable lah dengan harga sekitar RM100 tu. Anda dengar main game tu kalau ML tu okey lah. Kalau macam game tembak-tembak PUBG ke kan, memang rasa delay dia. Itu saya tak apa berkenan sikit. Dan Edifier juga menawarkan yang mana anda boleh connect ni dan juga boleh kawal menggunakan Edifier punya apps. Jadi lagi senang daripada anda kawal terus dekat dia punya touch sensor yang ada dekat earbuds ni, anda boleh kawal dekat anda punya smartphone. Dan ada beberapa ciri lah macam anda boleh tukar dia punya mode audio kan, gaming mode dan sebagainya. Lebih simple oleh Edifier. Serta benda yang saya suka juga dekat Edifier, mereka menawarkan teknologi terbaru macam Bluetooth 5.3. Kalau harga macam ni selalunya 5.1 tu dapat ataupun 5.2 lah macam tu kan. Dan sebelum anda decide juga nak beli earbuds tu, yang ini sebenarnya agak sukar untuk anda tahu, iaitu tentang kualiti mic dia. Sebab anda tak boleh test depan-depan kan. Tambah-tambah earbuds yang murah ni nak pergi kedai ataupun dia punya showroom ke apa, butik ke kan, memang tak ada pun. Jadi untuk ini saya sediakan anda contoh dia punya bunyi mic. Jom. Okey, sekarang saya sedang cuba untuk mic dekat Edifier X2S ni. Okey, anda mungkin tak ada cuba dekat kedai ataupun kalau tengok baca review mungkin ada yang bagi tahu bagus, ada yang bagi tahu tak bagus kan. Tapi inilah contoh dia. Apa kata saya buka noise kat bahagian belakang dia. Sebenarnya kat bahagian kiri ni. Dan kalau saya cuba bercakap, adakah anda lebih dengar pada noise itu? Ataupun anda rasa macam anda dengar dengan bunyi yang jelas? Apa kata anda komen kat bawah. Jom kita test dengan kita punya X3 Lite lah. Jadi inilah untuk mic test kita punya X3 Lite. Mungkin ada perbezaan sikit lah berbanding dengan X2S yang saya cuba tadi kan. Tapi tak apa. Anda dengar suara saya jelas ke tidak? Saya cuba senyap sekejap. Dan saya nak cuba untuk buka noise kat bahagian tepi. Okay, bahagian kiri saya ni. Jadi anda rasa okey ataupun tidak dengan kualiti audio yang saya cakap ni? Apa kata anda tinggalkan komen anda kat bahagian bawah. Mana yang lebih better antara kita ada X3 Lite ataupun X2S? Jadi simpulannya untuk harga sekitar RM100 ni memang tak banyak fungsi yang menarik pun untuk sebuah earbuds. Memang anda akan dapat spek yang ringan macam ni lah. Macam anda akan dapat bunyi yang sedap kan. Cenderung untuk bass ataupun bunyi yang clear ataupun sharp ni itu bergantung lah. Benar akan dapat earbuds yang ringan kat sini kan. Ciri-ciri IP tu mungkin ada dan mungkin tak ada. Ataupun mereka akan menawarkan dengan ciri-ciri bateri yang lebih tahan lama. Itu antaranya. Tapi at least kalau anda beli sebuah earbuds, pastikan kalau harga sekitar 100 ke bawah ni, at least lah 6 bulan warranty tu mesti kena ada. Sebab kebanyakan kalau bawah 100 ni mereka tak menawarkan warranty yang terlalu lama. Sekitar 3 bulan tahu-tahu pakai sebelah rosak kan. Edifier ni nampak kayaknya dia ada extend warranty lagi kan. Itu yang saya suka tu. Sebab anda pun tahu kalau earbuds ni kalau dah rosak sebelah ke kan, kalau dah tak ada warranty tu memang akan cari yang baru lah. Susah lah kalau nak kata nak repair earbuds tu kan. Tambah-tambah untuk harga bajet. Katakanlah anda ada bajet 100 tapi anda boleh tambah sikit lagi kan. Golongan yang sikit lagi boleh dapat ni, sikit lagi boleh dapat ni kan. Untuk harga bajet RM100, ini ialah basic. Kalau anda tambah mungkin dalam 150 ke atas bajet anda, 150, 170 macam tu, anda boleh dapat sebuah earbuds yang ada fungsi macam ANC kat sini kan, yang lebih sedap lah dia punya audio sedikit. Tapi kalau anda nak lebih yang better lagi kat situ, mostly harga dia 200 ke atas kan. ANC dia mungkin ada banyak mode ataupun ada amplifier mode dan sebagainya. ANC dia juga lebih kedap kat sini. Dan untuk earbuds dia atas harga RM350, iaitu dikira premium. Tapi bergantung juga kepada anda yang tengok video ni kan. Sebab video ni saya buat pada 1/1/2024. Mungkin kalau tengok tahun 2025, persepsi untuk beli earbuds ni dah berubah kan. Harga dia pun berubah, apa yang brand boleh bagi pun berubah. Dia bergantung kepada zaman juga. Pendapat anda, ada tak earbuds yang anda suka di bawah harga RM100 ni kan? Anda rasa macam, oh saya suka yang bass macam ni kan, saya beli jenama tu. Apa kata anda kongsi kat bahagian komen di bawah kan? Macam biasa, jumpa like, subscribe juga, share. Terima kasih. Jumpa lagi.